Hai, selamat datang ke channel aku Biomed. Saya Azrin. Di depan saya ni pokok panggil Blue Diamond. Pokok ni Blue Diamond dalam polybag, saya nak pindahkan ke dalam. Lepas tu tak nak lihat. Okey. Ini tanah media untuk pokok Blue Diamond. Saya dah siap mix dan saya dah tabur satu sudu Milagro. Saya mix sekali lah. Okey, semua dah siap. Nisbah yang saya guna 3 tanah hitam, 2 tanah kompos, 1 sekam padi. Okey, sekarang saya nak masukkan tanah media yang saya dah mix tu ke dalam pasu tanah liat. Bawah pasu tanah liat ni saya dah letak batu supaya tanah tak terlepas lah, tapi stay balik, air boleh mengalir dengan baik. Okey. Cara nak keluarkan sama ada potong ataupun tarik lah. Tapi ini tanah dia dah padat, so senang, kita cuma perlu tarik saja polybag. Nampak? Akar pun dah penuh dah. Okey. Alinkan di tengah-tengah. Dan kita masukkan tanah lah. Dah siap untuk bunga Blue Diamond ni. Saya dah masukkan tanah, macam mana kita perlu ratakan. Seperti biasa, lepas kita dah pindah, kita dah tanam, kita dah ni tuang air lah, dan kita letak di tempat terdul selama seminggu untuk pemantauan, dan jika pokok tak ada masalah, dan kita boleh letak di luar lah seperti biasa.